Konfederasi Hoki Malaysia MHC kini di peringkat perbincangan untuk memperkenal kembali sistem jualan tiket kepada peminat hoki tempatan menjelang Liga Hoki Remaja 2020 25 Mac ini. Las Pengerusi Jawatankuasa Pertandingan MHC, Datuk Seri Dr. Anil Jit Singh, langkah tersebut bertujuan memudahkan pihaknya mengumpul data jumlah kedatangan penonton di stadium seperti mana yang sedang dipraktikkan di kebanyakan negara lain. Tapi tadi kita ada bincang perkara ini balik pasal kita nak galakkan ya. Dulu ada dan lepas tu tak ada dan kita nak galakkan semula kerana mana-mana negara pun kita tengok diorang memang tengah buatlah. So kita galakkanlah. Beliau turut memberi bayangan hanya sesetengah gelanggang perlawanan sahaja akan dikenakan tiket perlawanan. MHC masih di peringkat perbincangan berkaitan perkara tersebut dan keputusannya dijangka diketahui dalam masa terdekat. 24 pasukan lelaki dan 13 wanita sudah mengesahkan penyertaan mereka dalam kejohanan Liga Hoki Remaja 2020 yang merupakan medan persiapan terbaik sebelum kesukan Malaysia Sukma Johor Jun ini.